Hello, hello guys. Welcome to Idea Bodoh. Untuk video kali ini adalah tentang sekumpulan brother-brother Malaysia kita ni kerja bawa satu mamat yang tak guna ni dekat Singapura. Sebab duit currency Singapura 3 kali ganda mahal lebih tinggi daripada Malaysia. Tapi itu bukan kerja senang nak. Kerja bawa matahari perlu guna otot untuk angkat barang. Semua penat perlu ni adalah untuk mendapatkan gaji yang lumayan dan boleh bawa pulang untuk family dekat Malaysia. Tapi orang sudah ikut alahan dan kerja pun sudah. Lalas bos katanya tak ada duit nak bayar gaji bulan. Wow. Siap suruh brother tu sambung kerja dulu. Nanti dia akan cari jalan untuk korek duit lebih. Kalau korang tak puas hati dan nak bobek-bobek komplain dekat sini, korang boleh melampus baliklah dekat Malaysia. Bapak, kepala putuh hang. Lepas guna orang tak nak bayar, kau senang-senang goyang kaki maki orang dekat sana dapat duit haram. Sipi betul lah si mamat empat mata ni. Kesian brother kita ni kena nayang dan scam oleh mamat yang bodoh ni. Jom kita saksikan video ni. Please, to talk today. Okay, what's today? Okay, ni bos. You don't like to work, never mind. Orang yang dah masuk, orang yang dah masuk dapat bayaran 1,500. Tapi yang baru masuk, yang baru masuk buat report dapat baru dapat. I cannot say I pay or I don't pay. I will see what I can do to help you and help myself. We must move along. Kita orang yang dah lama. You don't like that, you not happy, never mind. Ini yang dah balik pun tak settle. But I welcome you to work. But if you're not happy with me, never mind. I said earlier on already, one day you know what I mean when you grow older. Alright, I'm not saying I will pay, I will not pay. Talk like that, no use one. No use ah. Black. No, I got to give black and white. You want money only. I'll pay you money, I don't want black and white. Take the money or take black and white, up to you. Okay. I will tell you already, if I say pay or don't pay, whether RM1 or $1,000, I will pay third week of the month. Third week of this month. Oh, meter ajak gaji original, dan original. I don't talk anymore already. You want to work, you work. Don't work, never mind. Okay. Saya nak selik gaji original, ajak original. Okay, tak apa. Nanti kau dua, nanti dengar. Yang kilometer saya tak nak. Ah, tak apa. Ah. Nanti dia cerita. Kau rekod, lagi rekod. Saya bagi orang semua orang rekod, tak ada masalah. You want to be competition, go back to Malaysia. Okay. Nanti dia kan dia kan cakap dia pergi check. Go back ah. Go back Malaysia. No problem ah. Memang babi betul lah dapat bos yang bodoh macam ni. Sebelum orang masuk, janji bukan main tahap malaikat. Bila orang sudah masuk kerja, terus buat bodoh, hilang ingatan. Katanya tak ada duit nak bayar gaji korang. Woi, tangan kau tu pakai jam tangan Rolex oh. Pakai kereta Mercedes S-Class lagi. Boleh tak ada duit? Ha? Cakap je lah kau makan semua duit mereka tu pergi cuti. Senang. Lepas tu kau berani halau mereka balik Malaysia. Wow, nasib baik kau duduk dekat Singapura. Kalau kau dekat Malaysia, ho, memang sudah lama kena tipai dah, bodoh. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Idea Bodoh.